I ni untuk wallet lelaki, okey. Ini dua, adalah item yang sama. Inilah wallet lelaki. Okey, ini ialah compact ID signature cross leather, okey. So ni, yang ini anda boleh cabut. Okey, kalau nak pergi jogging kan, nak bawa IC dengan card bank, boleh cabut ni. So balik. Okey. Ini pun sama. Terbalik pula. Ini pun sama. Okay. Yang ini, dia beza kat luar je. Macam ni. Ni ada tulis coach. Ni, tengok pun tahu coach kan. Okay. Yang ni dalam dia pun sama. Tengok sama je. Ini pun sama. Okay. Cuma coach dia tu yang lain. Ini nama dia ialah 3-in-1 BB Stitch. BB ni lah basketball. Macam mana? Apa BB Stitch tu ni? Ni macam US kan suka main baseball lah apa kan. So ni macam dia punya stitch dekat bola tu. Okay. Dan yang terakhir ini ialah accordion wallet in signature C. Ini macam saya punya. Saya pakai warna coklat. Ini warna hitam. Okay. Accordion signature wallet. So itulah sahaja untuk wallet lelaki.